Actually, simple je. Tolak bola tu macam ni. Practice lagi, buat lagi sampai dapat. Make sure kayu dekat bawah bola. Okay. Kenapa kena buat macam ni? Kita tolak kiri kanan sebab satu kita nak ambil feel bola tu boleh naik atas. Okay. Jangan tanya pula kenapa tak buat macam biasa. Hey yo gang. Okay, hari ni kita nak belajar macam mana nak jinking atau lifting bola dan kita kontrol bola tu. So first of all, kita orang cadangkan you all ambil kasut and susun macam ni. Okay, untuk jinking bola ni, masa kita angkat bola tu, kayu tu kena ikut bola tu pergi sekali. Maksudnya kita kontrol bola tu. Bola tu under kita punya kontrol. Baru kita boleh lepas jing, kita tarik tukar direction. Macam tu je. Hari yang tak ada training, petang-petang korang boleh buat drill ni santai-santai je kat rumah. Ha, dah boleh buat training macam tu, nanti dia boleh buat macam ni dalam game. Ha, ni makan dia, ni makan dia, padam muka defend. Ha, siap score lagi macam ni. Oh, padu. Ya, kau yang tengah tengok ni, jangan lupa subscribe.